Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Korang semua apa khabar hari ni? Harap korang semua dalam keadaan sihat, sejahtera. Thank you tahu korang semua yang telah klik video saya. Terima kasih dan harap korang semua tak bosan untuk menonton video-video saya ni. Dan semoga video-video saya ni bermanfaat lah dan memberi motivasi untuk korang semua. So sekarang ni seperti biasa, bila dah ambil anak sekolah kebangsaan tu, saya memang akan transit kat sini. Transit lah kononnya, untuk tumpang makan tengah hari dan tukar baju sekolah anak dekat tempat parking ni lah, tempat parking area masjid bersebelahan dengan sekolah anak saya tu. Ya, seperti inilah kerja saya atau tugas saya. Setiap hari repeat benda yang sama. Tapi ya, nak buat macam mana, dah tanggungjawab kita sebagai seorang ibu, sebagai seorang suri rumah yang tak bekerja, seorang suri rumah sepenuh masa. Jadi tanggungjawab anak-anak tu memang akan automatik beralih kepada kita. Walaupun terkadang ada rasa bosan, tapi saya selalu berdoa semoga saya sentiasa kuatlah dan sentiasa bersabar dengan semua keadaan ni. Dan kita kena tanamkan juga dalam diri kita yang semuanya kita buat untuk keluarga, untuk anak-anak, dan kita sebagai suri rumah ni untuk mendapatkan ridha dan pahala. Okey korang, di video kali ini saya pun nak share beberapa tips cara saya produktif atau mengatur waktu agar kerja siap tepat waktu seawal pagi subuh hingga ke petang. Okey, yang pertama, untuk tips produktif ni, korang jangan tidur lambat. Okey, kenapa jangan tidur lambat? Ya, jangan tidur lambat sebab bila kita tidur lambat, nanti besoknya kita tu akan bangun pun akan lambat. So bila bangun dah lambat ni, semua kerja tak ada satu pun yang akan siap. So macam saya, malam tu saya memang akan tidur seawal pukul 10 malam dan pagi tu dalam pukul 5.30 saya akan bangun. Paling lambat pun saya akan bangun dalam 5.50 minit. Pukul 5.50 minit pagi lah. Macam tu. Okey, untuk tips yang kedua ialah buatlah to-do list. Maksudnya bila malam tu, kalau macam saya malam, saya akan buat to-do list untuk besok pagi bila dah bangun pagi tu. Apa benda yang akan saya buat pertama kali bila dah bangun. So kalau macam saya, setiap pagi bila saya bangun, yang pertama benda yang akan saya buat ialah masak air. Sebab masak air ni untuk air mandian anak lah. Untuk air mandian anak sebab pagi tu kan sejuk kan. So ni adalah benda yang wajar setiap pagi saya kena buat, masak air. Yang kedua, buat sarapan. Selalunya saya untuk sarapan ni saya buat yang simple-simple je sebab tak terkeja masa kan kalau kita nak buat makanan yang berat-berat. Lagipun untuk husband dan untuk anak-anak, diorang lebih suka makanan yang simple-simple je lah, macam roti bakar ke atau nasi goreng ke, macam tu. Dan yang ketiga tu, siapkan anak sekolah lah. Bila dia dah siap mandi kan, nanti kita siapkan anak ke sekolah, baju, beg apa semua kita dah sediakan siap-siap. Nanti dia tinggal pakai. Dan yang keempat, bila anak dah pergi sekolah, sebab pagi ni saya
dah berbagi tugas dengan suami. Untuk pagi yang hantar anak ke sekolah adalah dia, dan untuk tengah hari dan sekolah petang saya yang akan ambil sebab husband dah pergi kerja kan. So untuk pagi ni tugas dia lah hantar anak ke sekolah. Dan bila diorang dah pergi kerja, suami saya dah pergi kerja dan anak-anak pun dah pergi sekolah, saya akan cepat-cepat untuk kemas dapur dan kemas rumah. Okey, kemas dapur ni wajib tau sebab kita pagi tu dah buat sarapan kan. So kemas dapur ni wajib kita buat. Jangan jangan tangguh-tangguh sebab bila kita tangguh benda ni kerja ni akan jadi banyak tau, sebab nanti dalam tengah hari kita nak masak lagi kan. So untuk bekal sarapan pagi ni wajib kita bersihkan setiap pagi. Tips yang ketiga, bila dah siap kemas dapur dan kemas rumah, wajib mandi. Jadi kita ni wajib mandi agar kita punya badan ni sentiasa fresh. Dan bila dah siap mandi, wajib lagi wajib untuk rehatkan badan, biar badan kita tu rasa rest sikit. Sebab dari subuh hingga ke pagi kita dah buat kerja kan. Walaupun kerja tu tak seberapa berat, tapi ya tetap kita kena ada masa untuk rehatkan badan sekejap sebelum kita mula untuk masak makan siang. Sebab saya selalu masak makan siang ni dalam pukul 10 untuk bawa bekal anak lah. Tapi bila saya dah penat sangat macam hari ni, saya tak masak, so kita order makanan je lah. Intinya jangan paksakan diri. Bila kita rasa badan kita betul-betul penat, terus rehat sahaja. Untuk tips yang keempat atau tips yang terakhir ialah on time atau tepat waktu. Jadi bila kita tepat waktu, semua kerja insya-Allah semua akan siap. Tapi bila kita tak tepat waktu atau mengulur-ngulur masa, kejap nanti last semua benda tak siap. So wajib tanamkan dalam diri kita untuk selalu tepat waktu. Sebenarnya kerja kita ni sebagai suri rumah dia gampang-gampang susah tau. Yang pertama sebab kita tu tak ada bos, kita sendiri yang jadi bos, kita sendiri yang jadi pekerja. Harap korang faham lah apa maksud saya tu. Tapi ya, satu, kena tanamkan niat betul-betul dalam diri dan tanamkan niat dan tanggungjawab dalam diri. InsyaAllah apa pun yang kita buat, apa pun yang kita lakukan, semua mesti akan terasa ringan. Baiklah korang, itu saja beberapa tips yang dapat saya sharing untuk korang semua. Thank you for watching and see you next video. Bye.